Pagi-pagi sudah ke sawah nganter Iyang Mami, lihat burung. Cari makan. Nyari makan itu burung. Tapi tak gimana saya Sana lihat. Oh, berhenti. Sini lihat nih. Mana burungnya, Dek? Aduh. Oh iya itu. Sana. Sana. Dekat. Dekat. Kenapa? Ibra kesini cuman pengen lihat burung kuntul. Sekali gitu ya. Oke. Puspa ke. Sana. Sana, Bu, ke sana. Ih, terbang kok tuh, pada takut. Terbang ke sana. Oh, nanti Dedek ke sana juga pada takut lagi. Ke sini. Nah, kenapa Kakak takut? Dikirain apa? Udahlah ya. Dadah. Dadah ya. Tapi sampai akhir